Malaysia. Maldives. Oh, tak ada Malaysia. Ni atas ke. Ada. Malawi. Tak ada. Oh my. Melayu tu. Okay, morning guys. So this is view from salah satu bilik di Hard Rock Hotel Penang. Okay, so this is the sea view punya bilik yang menghadap laut. Okay, ma'am. Okay, sang isteri. Okay, ini sedikit view dalam bilik. Okay, ada gambar apa John Lennon. Tapi bukan saya nak buat review untuk hotel ni. Sebenarnya ada something saya nak buat. Isteri, come, help me. So, actually saya nak hari ni kita nak unboxkan this one, iPhone Black. Okay. Rekod tag dia dekat sini, harga RM5799. So kita tengok nanti ya. So tools yang diperlukan, pisau camping dari kedai RM2. Saya membantu banyak dah pokok buluh apa semua tumbang dengan pisau ni. So kita tengok saya nak unboxkan. So mana ni? Sini. Abang tengah buat apa tu? Oh, ada suara budak di situ. This one. iPhone Black So dia tulis sini iPhone 12 Pro Max. This one. Tengok. Okay, dia punya view dari belakang view dari belakang macam ni. Okay, surprise, belum nampak lagi dia punya depan dia macam mana. So apa yang ada dalam ni satu kabel charging kabel. Oh, tengok kalau you perasan dia punya box dia sangat-sangat nipis So kita dah boleh expect dah. So kalau siapa yang beli iPhone lepas ni, you boleh expect memang takkan dapat dia punya charging plug dia. So just dapat USB kabel saja. Kena beli sendiri lah. Okay, ni dia punya pin untuk buka slot memory card dan SIM card. Okay, never mind. So ni kita punya masa untuk tentukan kebenaran Okay, this is it guys. This is a brand new iPhone Black. This is how it looks. Macam ni kalau belakang macam ni saja. Okay. So ada 3 kamera. Depan dia chrome, tepi dia punya frame dia chrome. Dan depan dia very neat lah. So as usual, this is the volume punya button. This one is on off kan. Aktif tak aktif kan. This one on. Kita try ada bateri sikit. Okay. So here we go. Apple dah dimakan dah muncul. Hello world. Okay, bateri banyak Bateri banyak. So kita tengok bateri banyak kat situ untuk first timer. Okay, let's take a minute. Okay, hello.
Hola. Okay, so as usual, setting language dulu. Malaysia dekat. Malaysia. Maldives. Oh, tak ada Malaysia. Ada. Malawi. Tak ada. Oh my. Melayu tu. This one. Oh, sorry. Dia dah auto detect ya. Okay, quick setup. Quick setup lah. Okay. Bring your current iPhone or iPad. Okay, so siapa yang pernah pakai iPhone ataupun iPad boleh terus scan dia punya QR code, scan dan biarkan iPhone lama dan iPhone baru ni sebelah-sebelah. Dia akan auto transfer ke semua data, ke semua app, contact number, WhatsApp, apa semua daripada phone lama, iPhone lama ke iPhone baru yang ni. So kalau kita macam kita rakyat-rakyat marhen yang dapat iPhone free macam ni, orang belanja, so kita tengah set up manually lah. Set up manually. Okay, this one, continue. Okay, HR pen gas lah. This one kalau ni lah, sekarang saya buat ni di Hard Rock Hotel. So this one Hard Rock Hotel pen gas lah. Okay, this one saya select. Okay, dah login. Alamak, berapa kod wifi dia? Kakak baca tak? Dekat TV. 50209 dia punya wifi code yang untuk bilik saya. So sign in dulu. Salah. Kakak on TV tak tengok password wifi berapa? Baik. Okey. Sekejap Ada kah? Tak mana? Yalah, wifi free lah, dah duduk kat hotel kan. Pakai je lah. Sebab kita belum masuk SIM card lagi.